Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan masuk topik 13, gas law and kinetic theory. So ni berkenaan dengan gas lah. Dalam topik ni kita akan belajar 3 law, iaitu Boyle's law. So ni adalah orang yang mencipta Boyle's law lah, Charles law dan Gay-Lussac law. Okay, so di bawah topik gas law and kinetic theory terdapat 4 subtopik, iaitu ideal gas equation, kinetic theory of gases, molecular kinetic energy and internal energy. So kita tengok dahululah 13.1. At the end of this chapter, you guys should be able to discuss PV graph, VT graph and PT graph, then solve the problems related to ideal gas equation, iaitu PV is equal to nRT. So kita masuk dahulu ideal gas equation yang pertama, iaitu Boyle's law. So Boyle's law states the pressure of a fixed mass of gas at constant temperature is inversely proportional to its volume. So dalam Boyle's law, pressure inversely proportional dengan volume. Okay, ni pressure inversely proportional dengan volume, dan yang constantnya di dalam Boyle's law adalah temperature. Okay, temperature dia constant. Jadi equation dia adalah ni lah, P1 V1 sama juga dengan P2 dan V2. Okay. So P tu adalah pressure, V tu adalah volume lah. Okay. So tu adalah yang dikatakan Boyle's law. Kemudian ini adalah graf dia. Kalau P against V, kita akan dapat reducing graph, T1 dengan T2. So T1 di bawah lah, T2 di atas. Kalau P against 1 over V, kita akan dapat straight line graph, sebab equation tadi pun P directly proportional dengan 1 over V, inversely proportional dengan V kan. So kalau 1 over V, dia akan straight line lah, sebab dia directly proportional dengan 1 over V. Kemudian graf PV dengan P. Okay, kita akan dapat constant. PV dengan V pun kita akan dapat constant lah. Okay. Kemudian Charles law states the volume of a fixed mass of gas at constant pressure is directly proportional to its absolute temperature. So yang ni dia kata volume directly proportional dengan temperature. So yang constantnya adalah pressure. Kalau tadi Boyle's law, P inverse dia directly proportional dengan 1 over V, dan inversely proportional lah dengan V, temperature yang constant. Okay. Kalau yang ni pressure yang constant, V directly proportional dengan T. The related equation to the Charles law of V over T adalah constant. Jadi kalau equation kita boleh jadikan dia V1 over T1 sama juga dengan V2 over T2. Kena ingat je lah. Okay. Kena ingat yang dalam petak biru ni untuk Boyle's law, Charles law dan Gay-Lussac. Okay, so ni graf untuk Charles law. Graf V against T dalam degree Celsius, dan graf V against T dalam Kelvin. Okay, so kalau dalam degree Celsius, dia mula daripada sini lah, negatif 273.15. Sebab kan kalau Celsius nak tukar pada Kelvin kan tambah dengan negatif 273.15 kan. So graf Celsius dengan Kelvin lain sikit lah. So akan tahulah lukis graf tu
Okay, Gay-Lussac law states apa? Pressure of a fixed mass of gas at constant volume is directly proportional to its absolute temperature. Okay, so dia kata pressure directly proportional dengan temperature. So yang constant kat sini adalah volume. Okay, jadi kita boleh buat equation macam ni lah. P1 over T1 sama juga dengan P2 over T2 lah. Okay, kena ingat equation ni lah dalam kotak biru ni. Okay, ini dia punya graph untuk Gay-Lussac. Pressure against temperature dalam degree Celsius, satu lagi pressure dalam temperature Kelvin. Okay, dua-dua straight line, cumanya kalau dalam degree Celsius jangan lupa lah letak garis putus dan start dengan negatif 273.15. Okay, kemudian kita masuk kepada ideal gas equation. So apa yang dikatakan ideal gas? Ideal gas ni adalah perfect gas. Maksudnya gas yang obey ketiga-tiga law, Boyle's, Charles dan Gay-Lussac. So itu adalah ideal gas. So biasanya ideal gas ni dia tak wujud, dia teori lah kan. So ideal gas ni adalah perfect gas yang obey ketiga-tiga Boyle's, Charles and Gay-Lussac law. So dia suruh kita consider ideal gas ni dalam container yang macam syringe ni. Changes its pressure P, volume and temperature. Seperti figure ni lah, 13.1 ni. So first stage dan second stage lah, ada dua stage kat sini. So kita tengok apa yang jadi pada first stage. First stage dia kata temperature satu constant lah. Okay, so dia cap the temperature T1, maksudnya dia cap the temperature constant. So dia akan dapat equation ni lah, P2 V2 P1 bersamaan juga dengan P1 V1. Second stage dia cap pressure constant. Okay, yang tadi dia cap temperature. So yang ni dia cap pressure constant, jadi dia akan pakai equation Charles law lah. Okay, so dia akan dapat equation 1 dan equation 2 disamakan dan dia akan dapat equation ni lah. Okay, P1 V1 over T1 bersamaan juga dengan P2 V2 over T2. So itu adalah equation untuk ideal gas. Okay, ni adalah equation dia untuk 1N. For N mole of an ideal gas, equation dia akan jadi PV is equal to N RT lah. So yang atas ni adalah kalau kita nak tukar unit macam ni, consider 1 mole of gas at standard temperature STP. So temperature dia adalah 273.15 Kelvin. Pressure dekat standard temperature kena tahulah ni 101.3 kilopascal. Volume dia adalah 0.0224 meter cube. Ini kalau unit untuk standard temperature, standard pressure, standard volume lah. Okay, so yang ni kita akan dapat di akhirnya, lepas kita derive, kita akan dapat PV sama juga dengan nRT. So R ni adalah molar gas constant. R ni adalah molar gas constant dan nilai dia sama je lah sebab dia constant kan. Dia adalah 8.31. Okay, joule per Kelvin per mole. So kita dapat daripada standard temperature, standard pressure, standard volume dan standard temperature lah, kita dapat R ni. Okay,
Kemudian ideal gas, dia punya number of mole. N kecil ni adalah number of mole. So number of mole dia boleh kira dalam dua equation. Sama ada kita akan pakai mass of gas bahagi dengan molar mass of gas, ataupun number of mole ni kita ambil number of molecule bahagi dengan Avogadro number. Okay, so either one lah untuk kita cari number of mole. Okay. Kemudian dalam equation ni, selain PV bersamaan juga dengan nRT ni, PV juga bersamaan dengan NKT. K di sini adalah Boltzmann constant. Kalau topik 12, K adalah thermal conductivity kan. Kalau topik 13, K ni adalah Boltzmann constant. So Boltzmann constant ni nilai dia samalah, sebab nama lagi constant. Dia adalah 1.38 darab 10 kuasa negatif 23 Joule per Kelvin. So selain daripada PV is equal to nRT, PV juga bersamaan dengan NKT. Ni N besar. N besar ni maksudnya number of mole. Number of mole pula. Number of molecule. Kalau N kecil ni, number of mole. Okay. K ni adalah Boltzmann constant. T ni pula adalah temperature. So, kita ulang balik. Kita ada belajar a few equation tadi. Cikgu recap lah sikit. Recap. Untuk 13.1. 13.2 tak masuk lagi ni. So, Boyle's law tadi, P1V1 bersamaan juga dengan P2V2. Sebab apa? Kita constantkan T. Dan graf dia ada 4 lah. Bukan tahulah lukis graf ni. Charles law, V1 over T1 bersamaan juga dengan V2 over T2. Sebabnya kita constantkan P, pressure. Gauge, lepas tu graf kan, ada graf 2, satu untuk degree Celsius, satu lagi untuk Kelvin. Kemudian gauge Lasset kita constantkan V. So kita ada equation P1 over T1 bersamaan juga dengan P2 over T2 lah. Okay. So gauge Lasset constant V, Charles constantkan P, the other one Boyle's constantkan T. Okay, ingat. Lepas tu dia ada graf lah, graf 2 untuk degree Celsius dan Kelvin. Kemudian kita belajar equation untuk ideal gas. So ideal gas dia adalah perfect gas yang obey ketiga-tiga law tersebut tadilah. Okay. Dan equation untuk ideal gas ni ada 3 lah kan. P1 V1 over T1 bersamaan juga P2 V2 over T2. Kemudian PV bersamaan juga dengan nRT. Dan lagi satu PV bersamaan juga dengan NKT. N tu ada, N kecil tu adalah number of mole. Number of mole kita boleh kira dalam dua bentuk. Sama ada kita pakai mass gas bahagi dengan molar mass, atau number of molecule bahagi Avogadro number. Okay. Kemudian Boltzmann constant adalah 1.38 10 negatif 23. Kalau nak kira boleh pakai gas constant dengan Avogadro number. R ni apa tadi? R ni adalah nama dia gas, betul lah, molar gas constant, gas constant. Okay. So untuk tutorial, tengok soalan sekejap. Okay, untuk tutorial nombor 1 tu RMS speed tak belajar lagi.
So, awak buat nombor 2. Nombor 2A. 2A. 2B tak belajar lagi. Kemudian nombor 3. Kemudian nombor 9. Nombor 9 dengan nombor 12. 12A dengan B lah. Tu je dulu. Okey, 12AB, nombor 9, nombor 3 dengan 2A. Buat dulu, nanti next class kita bincang.